Salam sejahtera Malaysia. Belum selesai pun kepanasan PRK Sungai Bakap, sekarang kita bercakap sudah tentang PRK satu lagi, iaitu di Nenggiri. Di Nenggiri, PRK Nenggiri Zulfakar C. Arifin disebut antara calon bersatu. Wow, awal juga kali ini ya. Harap-harap calon kali ini tidak ada ISO. Nah, dua pemimpin tempatan antara tiga calon bersatu yang pada pilihan raya kecil, tiga calon bersatu pada pilihan raya kecil PRK Dewan Undangan Negeri Dun Nenggiri. Mereka itu adalah Ketua Bersatu untuk Bahagian Kerai, Kuala Kerai, Zulfakar Dahalan, dan bekas Timbalan Ketua Bahagian Bersatu Gua Musang, C. Arifin Husin antara. Seorang lagi nama yang turut disebut ialah Ahli Bersatu yang sebelum ini bekas Ketua Pemuda UMNO Gua Musang, Syekh Razali Hamad. Memetik BH, tiga nama itu antara yang disebut-sebut dan dikatakan sudah diangkat oleh Bersatu Negeri kepada pucuk pimpinan. Daripada tiga nama berkenaan, Syekh Razali dan Syekh Harifin adalah calon tempatan, manakala Zulfakar adalah calon input dari Kuala Krai. Tapi persoalan seterusnya adalah, adakah di PRK Nenggiri ini PAS akan berdiam diri? Adakah PAS akan, oh, okey tak apa, ambillah. Okey, ambillah bersatu. Kita lihat, bila calon bersatu, banyak besar kemungkinan kalah. Bila calon PAS, besar kemungkinan menang. Jadi adakah PAS mahu risiko yang tinggi itu berlaku sekali lagi untuk di Nenggiri? Kalau saya tidak silap, anda boleh-bolehlah komen. Waktu di Kuala Kubu Baru, calonnya dari Bersatu atau calon daripada PAS? Menang, kalah, kalah. Di apa, di Sungai Bakap, calonnya itu saya sahlah, sahkan, saya ingat lagi, calonnya daripada PAS. Kemenangan kepada PAS dengan cukup bergaya. Jadi, adakah PAS akan berdiam diri? Adakah anda rasa PAS bersedia untuk memberikan laluan dengan mudah kepada Bersatu? Nah, inilah masalah PAS dengan Bersatu. Dua-dua mau, dua-dua mau. Okey. Apapun, kita doakanlah. Semoga yang baik-baik berlaku pada pilihan raya ini. Kalau perlu untuk dilaksanakan semula, kita doakan semoga baik-baik sahaja pilihan raya ini, supaya tidak ada provokasi keterlaluan dan sebagainya. Okey, Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa untuk tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya. Cintai Malaysia aku, kita jaga kita. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Denyut Nadi Suara bergema di channel ini. Ya, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Sekali lagi, Datuk Seri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri Malaysia, berjaya membuatkan mulut-mulut busuk pembenci-pembenci kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri Malaysia yang hebat ini terkunci, terbisu dan baguslah, bertobatlah, janganlah buat fitnah lagi. Gini, Datuk Seri Anwar Ibrahim sendiri dengan beraninya mengatakan bahawa tindakan disiplin terhadap menteri-menteri yang menggunakan jentera kerajaan ketika berkempen akan dikenakan tindakan disiplin. Ada pendada menteri lain yang berani cakap beginikah? Adakah Perdana Menteri lain yang berani cakap ini? Tidak ada. Hanya Datuk Seri Anwar Ibrahim. Itulah Perdana Menteri kita. Walaupun banyak keputusan dia yang tidak populis. Oh, rupanya baru tadi saya belajar erti perkataan populis. Iaitu keputusan-keputusan yang sebenarnya baik tapi tidak dapat menyenangkan hati orang yang apa, mengharapkan sesuatu yang apa, yalah, tidak popular lah, tapi keputusan itu sebenarnya baik. Nah, tindakan disiplin akan dikenakan kepada menteri yang guna jentera kerajaan. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata tidak akan teragak-agak untuk mengambil tindakan disiplin terhadap mana-mana menteri kabinetnya yang jika terdapat bukti
telah menggunakan jentera kerajaan semasa pilihan raya diadakan. Nah, Anwar menegaskan ia adalah keputusan jemaah menteri supaya mana-mana menteri, penjawat awam mahupun agensi kerajaan untuk tidak menggunakan jentera kerajaan sebaik selepas hari penamaan calon. Ini kerana ada kaitan dengan prinsip yang kita bawa, iaitu membentas rasuah, kata beliau. Ha, budaya rasuah yang kita tidak mahu diteruskan. Tapi kalau umpamanya meneruskan penerusan projek sebelum hari penamaan calon, saya tidak fikir ia perlu dibangkitkan, kata beliau. Kalau ada pelanggaran, ia tentunya jemaah menteri harus dikenakan tindakan, tindakan disiplin kerana telah melanggar keputusan jemaah menteri. Katanya semasa sesi waktu pertanyaan menteri pada sidang Dewan Rakyat hari ini. Perdana Menteri menjawab satu soalan tambahan daripada Dato' Awang Hashim, PN Pendang, yang ingin tahu sama ada kerajaan bersedia untuk menghentikan budaya seperti pelaksanaan pengumuman projek baru di suatu kawasan yang terlibat pilihan raya. Ha, ini sebenarnya siapa yang buat? Siapa yang dulu buat? Denyut nadi suara rakyat, bagaimana di channel ini? Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Saya percaya Perdana Menteri Malaysia Dato' Sri Anwar Ibrahim adalah yang benar-benar berani, benar-benar satu-satunya Perdana Menteri yang betul-betul berani mengatakan yang benar. Ha, walaupun apa yang dia cakap ini mungkin tidak populis, tidak populis, tidak menyebabkan orang suka dia, tapi dia cakap, tetap cakap. Yang dia cakap di mana? Di Dewan Rakyat. Ha, jangan pula lidah bercabang, jangan lidah bercabang, lain di depan, lain dibuat, lain di belakang. Jangan pula apa itu, tidak konsisten. Kau boleh buat, orang lain tak boleh buat. Kalau orang lain buat, haram. Kau buat sedekah. Kalau orang lain buat, masuk neraka. Kau buat sebab itu apa, macam-macam lah alasan. Dato' Sri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri terbaik Malaysia. Denyut nadi suara rakyat, bagaimana channel ini? Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Ha, ingat SPRM sekarang berdiam diri? Tidak. Ingat SPRM pilih bulu? Tidak. Apapun, apapun tomahan, apapun alasan, apapun yang disebut macam-macam salah guna kuasa lah, kata inilah menggunakan badan kerajaan lah, itu semua salah. Buktinya SPRM turut menjalankan tugas dengan penuh berintegriti, penuh amanah dan tanpa kompromi. Inilah kerajaan yang terbaik. Nah, terbaru 6 jam di pejabat cecar di KOP, SPRM angkut 3 kotak dokumen. Hui, mesti Mahathir kalau dia baca ni berita, mesti dia apa, wow, dia rasa wow, huyo, dia rasa wow, huyo, 3 kotak dokumen. Nah, mungkin dia senyum-senyum, sengih-sengih lah. Selepas hampir 6 jam bertandang ke ibu pejabat HRD KOP hari ini, Pegawai Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM dilihat meninggalkan bangunan itu dengan membawa 3 kotak bersama mereka. Wah, kotak apa tu? Tak dokumen ke? Kotak-kotak itu dipercayai berisi dokumen yang berkaitan dengan HRD KOP yang dikaitkan dengan pendedahan. Dikaitkan dengan pendedahan dalam laporan Ketua Audit Negara LKN dan jawatan kuasa kira-kira wang negara PAC. Dokumen tersebut difahamkan bagi tujuan siasatan. Sebelum ini, pasukan yang terdiri daripada 10 anggota dan pegawai termasuklah seorang wanita dengan menaiki 4 kenderaan berasingan tanpa logo SPRM mula tiba pada jam 11.30 pagi dengan masing-masing memakai kemeja berkot. Pengarah bahagian siasatan SPRM iaitu Datuk Seri Hishamuddin Hasim dilaporkan berkata kehadiran penyiasat di 2 tempat terbabit bagi mendapatkan dokumen berkaitan untuk tujuan siasatan. PAC telah mendedahkan sejumlah RM 3.77 bilion ringgit Malaysia hasil kutipan levy dari majikan, daripada majikan, digunakan program latihan HRD KOP untuk melabur dalam pelbagai aktiviti pelaburan yang bukan matlamat
penubuhan agensi itu. Jawatan kuasa itu turut mendedahkan berlakunya percanggahan dalam keterangan yang membabitkan dua pegawai kanan pembangunan sumber manusia Berhad, HRD Corp, berhubung pembabitan syarikat pengurusan acara yang sebelum ini dikatakan milik ketua pegawai eksekutifnya, Datuk Sahul Hamid Syaikh Dawood. Siapa beliau? Nanti kita tahulah juga. Lama-lama kita tahu. Tapi yang pasti, terbaik kepada SPRM yang menjalankan tugas. Saya percaya tidak lama lagi Malaysia akan naik dengan sangat hebat, dihormati oleh seluruh dunia. Dan saya percaya, kita doakanlah terus Malaysia supaya satu hari nanti betul-betul, betul-betul, betul-betul tidak ada lagi rasuah. Saya pun sudah cukup bosan dengan perkataan rasuah ni. Kenapalah orang-orang ni tidak pandai berhenti berasuah? Sudah kaya masih berasuah. Tidak cukup lagi kah dengan kekayaan? Kalau tidak cukup, buatlah bisnes. Kenapa perlu rasuah merasuah? Buat bisnes yang betul. Saya percaya semua itu ada hukuman. Kalau tidak dapat di dunia, dapat di akhirat. Apa pendapat anda? Jenderal Tani Suara Rakyat. Bagaimana channel ini? Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Ramai yang bertanya-tanya kepada saya, apa seterusnya yang telah terjadi kepada kes-kes yang melibatkan orang-orang besar di dalam Bersatu yang berkaitan dengan banyak dana ketika Perikatan Nasional memerintah negara Malaysia. Dan akhirnya hari ini, Adam Radlan memfailkan representasi tuduhan rasuah dan ubah wang haram. Peguam Rajan Navaratnam memaklumkan hakim bagi Mahkamah Session representasi itu diserahkan kepada pejabat peguam negara pada 4 Julai yang lepas. Timbalan Ketua Bahagian Bersatu, Timbalan Ketua Bahagian Bersatu untuk Segambut, iaitu Adam Radlan Adam Muhammad, telah mengemukakan satu representasi kepada Jabatan Peguam Negara berhubung dengan 12 pertuduhan rasuah. 12 pertuduhan rasuah dan pengubahan wang haram yang berkaitan dengan projek Jana Wibawa yang dihadapinya. Peguam iaitu Rajan Navaratnam yang mewakili Adam Radlan, 43 tahun, memaklumkan kepada Hakim Mahkamah Seksyen iaitu Suzana Hussein bahawa representasi itu diserahkan kepada pejabat peguam negara pada 4 Julai yang lepas. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, memang agak mengejutkan bila Ketua Bahagian Bersatu Segambut ini nampaknya telah pun dikenakan hukuman, bukan hukuman, dikenakan tuduhan, pertuduhan berhubung dengan 12 pertuduhan rasuah dan pengubahan wang haram berkaitan dengan projek Jana Wibawa. Ini pada ketika siapa memerintah? Ketika Muhyiddin Yassin jadi pemerintah. Tetapi walaupun begitu, ingat di Malaysia kita ada undang-undang. Seseorang belum lagi bersalah sehingga mahkamah mengatakan, undang-undang mengatakan dia bersalah. Jadi untuk kes ini dia belum bersalah, tetapi ya disahkan dia ada 12 pertuduhan rasuah dan pengubahan wang haram. Hebat betul pada ketika Muhyiddin jadi Perdana Menteri. Macam kita pernah ingat dulu, ada seorang juga yang macam begini juga, pihak pendakwaan memerlukan masa sebulan untuk meneliti dan mengkaji representasi yang dikemukakan oleh anak guam ya, kami. Oleh itu kami mohon penangguhan perbicaraan kes yang ditetapkan pada bulan ini, kata peguam itu. Beliau berkata demikian selepas saksi pendakwaan yang pertama selesai memberikan keterangan perbicaraan untuk kes Adam Radlan yang berdepan 5 pertuduhan rasuah dan 7 pertuduhan pengubahan wang haram. 5 rasuah dan 7 pertuduhan pengubahan wang haram. Timbalan Pendakwa Raya Farah Yasmin Saleh mengesahkan telah menerima representasi yang telah dihantar pihak pembelaan pada 5 Julai dan memerlukan masa sebulan untuk meneliti serta mengkaji representasi selain tidak membantah penangguhan perbicaraan kes. Suzana menetapkan pada 6 Ogos ini untuk keputusan representasi. Okey, tuan-tuan dan puan yang dihormati sekalian, apa yang bakal terjadi sekiranya
sekiranya beliau, ya, orang besar bersatu ini didapati bersalah. Pertama, dia boleh dikenakan dihukum di bawah Seksyen 24-1 Akta yang sama, iaitu Seksyen semua pertuduhan itu mengikut Seksyen 16-A Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009. Jadi boleh dipenjara maksimum 20 tahun dan denda tidak kurang 5 kali ganda nilai sopan atau RM10,000 Malaysia, mana-mana yang lebih tinggi. Ha, kita tunggu siang keputusannya nanti. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya. Cinta Malaysia ku, kita jaga kita. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Kekalahan di Sungai Bakap menyebabkan banyak orang berpendapat. Salah satunya ada satu artikel yang saya baca, sokongan kepada kerajaan akan boleh akan berlaku terus merundum kerana kerana keputusan-keputusan yang diambil oleh kerajaan yang tak populis. Yang tak populis ini maksudnya ialah seperti menaikkan mewujudkan dasar minyak bersubsidi untuk diesel yang baru diumumkan. Lepas itu tentang cukai dan sebagainya, itu yang tidak populis. Jadi pada pendapat anda, terutamanya yang penyokong-penyokong PHBN, memang benarkah keadaan ini berlaku dan patutkah, perlukah untuk Dato' Sri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri Malaysia, untuk mengumumkan, menarik semula dasar-dasar yang tidak populis ini, keputusan-keputusan yang tidak populis, tidak popular, tidak diseronokkan, tidak disukai oleh rakyat ini? Sebenarnya pada pendapat saya, bukan semua rakyat terkesan. Yang terkesan itu adalah orang-orang yang kaya saja. Sebab untuk orang-orang yang tidak kaya, mereka tetap, kita tetap akan mendapat subsidi daripada kerajaan, iaitu dengan bantuan daripada kerajaan untuk mengimbangi kenaikan harga itu. Adakah kerajaan perlu untuk membatalkan semua itu? Pada pendapat saya, tidak perlu, kerana akhirnya satu hari nanti, 10-15 tahun akan datang, semua orang akan mendapati bahawa keputusan Dato' Sri Anwar Ibrahim ini adalah keputusan yang menyelamatkan negara Malaysia, yang dapat menyelamatkan negara Malaysia, dan bukan hanya untuk menjaga pungkuk, menjaga buntut supaya terus dapat duduk di kerusi empuk Perdana Menteri, kerusi empuk apa itu MP dan sebagainya. Ada peribahasa bilang, biarku menjadi lilin yang dibakar memberikan cahaya. Jadi itulah keputusan-keputusan yang tidak populis ini, walaupun sekarang kelihatan seperti tidak bagus, tapi percayalah, 15 tahun dari sekarang rakyat akan mulai mengingat bahawa ini antara keputusan yang berani yang menyelamatkan negara Malaysia. Jadi antara lain juga ialah keputusan tidak populis daripada PKR PH lah secara keseluruhan, yang mengambil keputusan bekerjasama dengan Zahid Hamidi dan terutamanya Zahid Hamidi, yang mana diketahui memang ada kes mahkamah. Jadi itu memang tidak populis juga. Adakah ini juga telah menyebabkan pengundi-pengundi Tegar, penyokong-penyokong Tegar Pakatan Harapan juga mulai meragui dan tidak lagi terlalu tegar, tidak lagi menyokong apapun keadaan kepada Pakatan Harapan ini? Adakah perlu untuk PH melepaskan diri daripada kerjasama dengan Barisan Nasional yang dianggap sudah runtuh, sudah hancur berkecai dan
tidak kuat lagi lah. Bukan macam dulu, letak kayu pun boleh menang. Nah, apa pendapat anda? Sila tinggalkan komen. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya. Cintai Malaysia aku, kita jaga kita. Kita jumpa lagi. Bye. Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Selepas PRK Sungai Bakap, adakah UMNO benar-benar akan keluar daripada perikat, daripada Pakatan Harapan Barisan Nasional Kerajaan Madani ini? Adakah memang benar berita kabar angin, cerita Mat Jenin, cerita Tok Kadok dan juga ramalan Nenek Kebayan mengatakan bahawa Barisan Nasional bersama dengan puluhan MP-nya akan keluar daripada Pakatan Harapan Barisan Nasional ini kerana hasil daripada kekecewaan kerana kalahnya Barisan Nasional, kalahnya Pakatan Harapan, kalahnya Kerajaan Madani di Sungai Bakap. Sebelum ini ada video saya yang saya buat. Adakah memang benar itu akan jadi kenyataan pada ketika ini? Adakah memang benar bahawa semua MP-MP dalam UMNO akan keluar daripada Kerajaan Madani kerana kekecewaan ini? Adakah mereka tiba-tiba sedar bahawa mereka sepatutnya berada di tempat yang lain, bukan di Kerajaan Madani? Kerana mereka tidak membawa sebarang impak, mereka tidak membawa sebarang kelebihan, mereka tidak pun membawa sebarang kebaikan yang boleh membawa kemenangan kepada Kerajaan Madani Pakatan Harapan ini. Adakah Zahid Hamidi benar-benar akan bersama dengan Tok Mat Hassan untuk membawa UMNO keluar daripada Kerajaan Madani? Benarkah ini bakal berlaku? Okey, baik. Jawapan saya ialah tidak mungkin berlaku buat masa ini. Kerana kekalahan ini bukan disebabkan juga oleh UMNO. Tidak ada disebabkan oleh UMNO, walaupun kemungkinan besar pengundi-pengundi tradisi UMNO, pengundi-pengundi tradisi UMNO yang dulu tidak mengundi Pakatan Harapan, tetapi sama ada mereka tidak keluar mengundi ataupun mengundi Perikatan Nasional seperti yang berlaku pada PRU yang lalu. Seterusnya ialah kekalahan ini haruslah dikongsi bersama. Maksudnya, tidaklah boleh dikatakan ini adalah punca utama adalah kerana ada UMNO di dalam kerajaan. Ada UMNO dalam kerajaan. Jadi, tidak bolehlah kita kata kerana itu UMNO perlu mengambil tanggungjawab, mengambil kebertanggungjawaban dengan kekalahan dan letak jawatan keluar daripada kerajaan ini. Tidak. Tetapi kalau memang betul UMNO mau keluar pun tiada masalah juga. Buktinya ialah sama ada UMNO ada atau tiada dalam kerajaan, kalau kalah tetap kalah juga. Kalau menang tetap menang juga, ya. Jadi itu tidak membawa terlalu besar dia punya impact kalau UMNO keluar pun daripada Kerajaan Madani ini. Okey, apapun kita harap janganlah keluar daripada kerajaan ini. UMNO janganlah keluar daripada kerajaan supaya kestabilan politik di Malaysia dapat dikekalkan, sekurang-kurangnya selesailah panggal ini. Biarlah kalau mau tumbang pun biar tumbang pada pilihan raya, bukan tumbang pada pada apa ini, tebuk-tebuk atap, pada pintu belakang, pada macam-macam pengkhianatan dan sebagainya. Itu tidak seronoklah. Okey, bertahanlah. Ada 3 tahun lagi, paling lama pun 3 tahun lagi untuk kita tukar balik kerajaan ini kalau perlu. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Ramai yang bertanya-tanya kepada saya, apa seterusnya yang telah terjadi kepada kes-kes yang melibatkan orang-orang besar di dalam Bersatu yang berkaitan dengan
banyak dana ketika Perikatan Nasional memerintah negara Malaysia. Dan akhirnya hari ini Adam Radlan memfailkan representasi tuduhan rasuah dan ubah wang haram. Peguam Rajan Navarantam memaklumkan hakim bagi Mahkamah Session representasi itu diserahkan kepada pejabat peguam negara pada 4 Julai yang lepas. Timbalan Ketua Bahagian Bersatu, Timbalan Ketua Bahagian Bersatu untuk Segambut iaitu Adam Radlan Adam Muhammad telah mengemukakan satu representasi kepada Jabatan Peguam Negara berhubung dengan 12 pertuduhan rasuah. 12 pertuduhan rasuah dan pengubahan wang haram yang berkaitan dengan projek Jana Wibawa yang dihadapinya. Peguam iaitu Rajan Navaratnam yang mewakili Adam Radlan 43 tahun memaklumkan kepada Hakim Mahkamah Seksyen iaitu Suzana Hussein bahawa representasi itu diserahkan kepada pejabat peguam negara pada 4 Julai yang lepas. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, memang agak mengejutkan bila Ketua Bahagian Bersatu Segambut ini nampaknya telah pun dikenakan hukuman, bukan hukuman, dikenakan tuduhan, pertuduhan berhubung dengan 12 pertuduhan rasuah dan pengubahan wang haram berkaitan dengan projek Jana Wibawa. Ini pada ketika siapa memerintah? Ketika Muhyiddin Yassin jadi pemerintah. Nah, okey, tetapi walaupun begitu, ingat di Malaysia kita ada undang-undang. Seseorang belum lagi bersalah sehingga mahkamah mengatakan, undang-undang mengatakan dia bersalah. Jadi untuk kes ini dia belum bersalah, tetapi ya disahkan dia ada 12 pertuduhan rasuah dan pengubahan wang haram. Hebat betul pada ketika Muhyiddin jadi Perdana Menteri. Macam kita pernah ingat dulu ada seorang juga yang macam begini juga, pihak pendakwaan memerlukan masa sebulan untuk meneliti dan mengkaji representasi yang dikemukakan oleh anak guam ya kami. Oleh itu kami mohon penangguhan perbicaraan kes yang ditetapkan pada bulan ini, kata peguam itu. Beliau berkata demikian selepas saksi pendakwaan yang pertama selesai memberikan keterangan perbicaraan untuk kes Adam Radlan yang berdepan 5 pertuduhan rasuah dan 7 pertuduhan pengubahan wang haram. 5 rasuah dan 7 pertuduhan pengubahan wang haram. Timbalan Pendakwa Raya Farah Yasmin Saleh mengesahkan telah menerima representasi yang telah dihantar pihak pembelaan pada 5 Julai dan memerlukan masa sebulan untuk meneliti serta mengkaji representasi selain tidak membantah penangguhan perbicaraan kes. Suzana menetapkan pada 6 Ogos ini untuk keputusan representasi. Okey, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, apa yang bakal terjadi sekiranya sekiranya beliau, ya, orang besar bersatu ini didapati bersalah? Pertama, dia boleh dikenakan dihukum di bawah Seksyen 24-1 Akta yang sama, iaitu Seksyen semua pertuduhan itu mengikut Seksyen 16-A Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009. Jadi boleh dipenjara maksimum 20 tahun dan denda tidak kurang 5 kali ganda nilai suapan atau RM10,000 Malaysia, mana-mana yang lebih tinggi. Kita tunggu siang keputusannya nanti. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya. Cinta Malaysia ku, kita jaga kita. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Saya ada dua soalan yang tuan-tuan dan puan-puan boleh WhatsApp pula boleh balas di ruangan komen. Soalan yang pertama, kalau pilihan raya umum diadakan pada bulan September, contoh sajalah, contoh andai kata tiba-tiba bubar parlimen kerana Datuk Seri Anwar Ibrahim, kononnya saja, walaupun tidak mungkin berlaku tapi konon sajalah, kita anggap konon sajalah, kononnya Datuk Seri Anwar Ibrahim tumbang kerana kehilangan majoriti di Dewan Rakyat. Kalau pilihan raya diadakan pada bulan September, katakanlah, pada pendapat anda siapa yang bakal menang?
dalam pilihan raya itu. Adakah tetap akan menang oleh Pakatan Harapan atau Perikatan Nasional atau Barisan Nasional? Patutkah Barisan Nasional berpisah daripada Pakatan Harapan? Patutkah UMNO untuk mencuba nasib sekali lagi untuk bertanding secara gentleman, yaitu secara solo, tidak mengharapkan mana-mana gabungan lain kecuali Barisan Nasional sahaja? Siapa yang bakal menang? Adakah Perikatan Nasional yang bakal menang dengan bergaya sekali lagi? Dan soalan kedua ya, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Kalaupun tiba-tibalah Pakatan Harapan kalah, Perikatan Nasional menang, soalan kedua ialah siapa yang layak untuk jadi Perdana Menteri Malaysia untuk menggantikan Datuk Seri Anwar Ibrahim? Itulah masalahnya sebenarnya. Masalah paling besar ialah siapa yang layak untuk ganti Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk jadi Perdana Menteri? Adakah Hadi Awang? Tapi Muhyiddin setujukah? Adakah Dr. Samsuri, Menteri Besar Terengganu? Tapi Hamzah Zainuddin dan Azmin Ali setujukah kalau PAS yang memerintah? Inilah persoalan paling besar. Persoalan paling besar sebenarnya ialah bukan menang kalah, tapi siapa yang boleh jadi Perdana Menteri. Soalan seterusnya ialah masihkah PAS mahu Muhyiddin jadi Perdana Menteri? Sanggupkah PAS untuk menjadi, sekali lagi, menjadi parti paling banyak menang tapi akhirnya parti yang tidak pernah jadi kerajaan Perdana Menterinya daripada parti itu? Mahukah? Okey, jadi tinggalkan komen anda. Apa pendapat anda? Siapa sebenarnya yang boleh jadi Perdana Menteri? Muhyiddin Yassin pun rasanya PAS sudah tidak mahu jadi Perdana Menterinya Muhyiddin Yassin. Takkanlah Mahathir pula. Mahathir langsung tidak sudah kaki, sebab dia bukan MP, kecuali dia menang lah. Tapi baru-baru ini pilihan raya kalah teruk habis Mahathir. Jadi siapa yang layak untuk ganti Datuk Seri Anwar Ibrahim? Yang saya nampak tidak lah, belum ada lagi. Belum ada lagi. Tinggalkan komen anda. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Bye bye. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Ramai yang bertanya-tanya kepada saya, apa seterusnya yang telah terjadi kepada kes-kes yang melibatkan orang-orang besar di dalam Bersatu yang berkaitan dengan banyak dana ketika Perikatan Nasional memerintah negara Malaysia. Dan akhirnya hari ini Adam Radlan memfailkan representasi tuduhan rasuah dan ubah wang haram. Peguam Rajan Navarantam memaklumkan hakim bagi Mahkamah Session representasi itu diserahkan kepada pejabat peguam negara pada 4 Julai yang lepas. Timbalan Ketua Bahagian Bersatu, Timbalan Ketua Bahagian Bersatu untuk Segambut, iaitu Adam Radlan Adam Muhammad, telah mengemukakan satu representasi kepada Jabatan Peguam Negara berhubung dengan 12 pertuduhan rasuah. 12 pertuduhan rasuah dan pengubahan wang haram yang berkaitan dengan projek Jana Wibawa yang dihadapinya. Peguam iaitu Rajan Navaratnam yang mewakili Adam Radlan, 43 tahun, memaklumkan kepada Hakim Mahkamah Session iaitu Suzana Hussein bahawa representasi itu diserahkan kepada pejabat peguam negara pada 4 Julai yang lepas. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, memang agak mengejutkan bila Ketua Bahagian Bersatu Segambut ini nampaknya telah pun dikenakan hukuman, bukan hukuman, dikenakan pertuduhan berhubung dengan 12 pertuduhan rasuah dan pengubahan wang haram berkaitan dengan projek Jana Wibawa ini pada ketika siapa memerintah, ketika Muhyiddin Yassin jadi pemerintah. Tetapi walaupun begitu, ingat di Malaysia kita ada undang-undang.
seseorang belum lagi bersalah sehingga mahkamah mengatakan, undang-undang mengatakan dia bersalah. Jadi untuk kes ini dia belum bersalah, tetapi ya disahkan dia ada 12 pertuduhan rasuah dan pengubahan wang haram. Hebat betul pada ketika Muhyiddin jadi Perdana Menteri. Macam kita pernah ingat dulu, ada seorang juga yang macam begini juga, pihak pendakwaan memerlukan masa sebulan untuk meneliti dan mengkaji representasi yang dikemukakan oleh anak guam ya kami. Oleh itu kami mohon penangguhan perbicaraan kes yang ditetapkan pada bulan ini, kata peguam itu. Beliau berkata demikian selepas saksi pendakwaan yang pertama selesai memberikan keterangan perbicaraan untuk kes Adam Radlan yang berdepan 5 pertuduhan rasuah dan 7 pertuduhan pengubahan wang haram. 5 rasuah dan 7 pertuduhan pengubahan wang haram. Huyo. Timbalan Pendakwa Raya Farah Yasmin Saleh mengesahkan telah menerima representasi yang telah dihantar pihak pembelaan pada 5 Julai dan memerlukan masa sebulan untuk meneliti serta mengkaji representasi selain tidak membantah penangguhan perbicaraan kes. Susana menetapkan pada 6 Ogos ini untuk keputusan representasi. Okey, tuan-tuan dan puan yang dihormati sekalian, apa yang bakal terjadi sekiranya sekiranya beliau, ya, orang besar bersatu ini didapati bersalah? Pertama, dia boleh dikenakan dihukum di bawah Seksyen 24-1 Akta yang sama, iaitu Seksyen semua pertuduhan itu mengikut Seksyen 16-A Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009. Jadi boleh dipenjara maksimum 20 tahun dan denda tidak kurang 5 kali ganda nilai suapan atau RM10,000 Malaysia, mana-mana yang lebih tinggi. Ha, kita tunggu siang keputusannya nanti. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya. Cinta Malaysia ku, kita jaga kita. Bye-bye.